ternyata kupu. Dia melekat kepada nenek. Pemadam. Dia tidak melekat kepada nenek. Pensel. Dia tidak melekat kepada pensel. Sudu. Dia melekat kepada sudu. Melekat kepada pen. Kunci. Dia melekat kepada nenek. Dia melekat kepada pin kertas. Baiklah kawan-kawan, kesimpulan nenek menarik objek besi. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan jalankan uji kaji terhadap magnet. Saya ada magnet butang. Menyepit kuku. Dia melekat kepada magnet. Duit shilling. Dia tidak melekat kepada magnet. Pemadam. Dia tidak melekat kepada magnet. Kunci. Dia melekat kepada magnet. Pen. Dia tidak melekat kepada magnet. Sudu. Dia tidak sudu melekat kepada magnet. Pengelip kertas. Dia melekat kepada magnet. Kitchen. Dia melekat kepada magnet. Pensil. Dia tidak melekat kepada magnet.